Assalamualaikum. Jadi kita sambung part 2 untuk bab koordinasi badan iaitu berkaitan dengan fungsi hormon yang dirembeskan oleh sistem endokrin. So macam kita belajar tadi kita ada 6 kelenjar. Jadi ada berapa hormon? Hormonnya lebih daripada 6 sebab ada kelenjar yang boleh rembeskan lebih daripada satu hormon. Okey. So dua ni tadi, dua ni contoh daripada kelenjar apa? Kelenjar pituitari dua ni eh. Daripada kelenjar pituitari dua ni. Hormon Tiroxina daripada kelenjar thyroid, Kelenjar thyroid, kelenjar pituitari. Yang dua ni kelenjar nama dia pancreas. Adrenalin, adrenalina, kelenjar adrenal macam saya tadi nama sebelum ni hormon adrenal daripada adrenal kita just tambah ina di belakang Okey, kemudian progesteron dan estrogen datang daripada perempuan. Eh, perempuan saja yang ada ovari, lelaki ada ovari bermasalah. Testosteron daripada testis. Okey, enam kelenjar tetapi ada lebih kurang 1 2 3 4 5 6 tujuh, lapan, sembilan sembilan hormon yang awak kena ingat nama dan fungsi dia nama dan fungsi dia eh so untuk kelenjar pitutari dia boleh rembeskan dua hormon iaitu ADH dan GH ADGH Yes ADH tu apa? Antidiuretic Hormone Dalam bahasa Inggeris eh Sebenarnya ADH ni adalah singkatan dalam bahasa Inggeris Okay dalam bahasa Melayu dia Antidiuresis So bila kita tengok A kat depan A kita ingat air, air eh So fungsi dia untuk kawal air yang diserap semula oleh Ginjal Okay So situasi dia macam ni Contoh dalam keadaan kita sejuk Kita dalam keadaan duduk keadaan ber-aircon apa semua Jadi kurang haba Banyak haba diperlukan Kan bila banyak haba diperlukan Kurang air diserap oleh badan Eh? Ha. Kurang diserap oleh badan Sebab apa? Sebab badan kita dah sejuk Kita tak mengeluarkan peluh Jadi Bila keadaan macam tu Sejuk Contoh sejuk Kan contoh sejuk So air akan tinggi dalam badan Okay So bila air tinggi dalam badan Maka ADH Akan rendah Okay Kepekatan hormon ADH Akan rendah Dekat ginjal kita Eh So walaupun Uh, apa ADH sini dirembes kalau pitutari tapi ADH sini dirembeskan masuk dalam salur darah kemudian dia akan pergi ke ginjal kita eh ADH ni dia akan pergi ke ginjal kita alright so bila keadaan sejuk okey ginjal kita akan kurang serap air sebab ADH kita tinggi hormon ADH tinggi eh otak dah bagi signal dekat dekat kita punya ginjal jangan serap banyak air sebab tuan badan tengah sejuk eh bila tengah sejuk tak perlukan air berlebihan untuk keluarkan peluh untuk sejukkan badan jadi kita buang semua air. Jadi bila air banyak maka air kencing kita pun banyaklah maksud dia. Bila air yang diserap tu tak uh, tak banyak maksud dia air banyak dalam pundi kencing maka kita punya urine pun bertambah. Sebab tu bila kita baru je minum air duduk kat tempat sejuk dalam beberapa minit kemudian atau sejam kemudian kita mesti rasa nak kencing. Eh. lepas tu kalau kita minum lagi air air berdekat dalam keadaan yang sejuk pun sama kita akan lagi kerap nak kencing berbanding dengan kita minum masa tengah panas. Okey, terbalik pula bila tengah panas. Bila tengah panas ADH kita kena tinggi. Sebab Kita perlukan banyak air Kan ha. So Masa saya cakap sebelum ni Ginjal fungsi dia untuk menapis darah Kan darah Dalam darah ni bawa air Kan ni darah ada darah So dalam darah ada air Semua air daripada darah ni akan terkeluar Akan banyak terkeluar kat ginjal So air air ini akan didesain ataupun akan ditentukan oleh kita punya kelenjar betul ni sama ada nak diserap banyak atau diserap sikit. So bila time panas air kena diserap banyaklah. Jadi okay, kalau air banyak dikeluarkan melalui air kencing nanti badan kita tak boleh nak berpeluh banyak dan badan kita tak boleh nak disejukkan. Okey. So untuk hormon pertumbuhan yang ni dia banyak sikitlah dia target. Okey sebab badan kita semua benda bertumbuh kan ha? kulit organ tulang okay, banyak banyaklah banyak dia punya organ sasaran untuk pertumbuhan ni so hormon pertumbuhan ni sangat-sangat-sangat penting untuk orang dewasa dan kanak-kanak juga so untuk kanak-kanak of course lah untuk pertumbuhan kan sebab kanak-kanak dia mengalami pertumbuhan yang uh, agak pesat kan kita dah belajar sebelum ni dalam bab sokongan per, apa sokongan pergerakan dan pertumbuhan bab 6 jadi pertumbuhan kanak-kanak sangat pentinglah untuk ada uh, GH yang optimum ya yeah? ataupun kandungan GH yang normal Kemudian manakala untuk orang dewasa eh dua ni untuk orang dewasa adalah untuk menjaga komposisi badan dan jisim otot dan tulang. Ini untuk mengekalkan bentuk badan lah Eh, supaya badan kita sehat lah eh Bila kurang hormon pertumbuhan untuk orang dewasa Walaupun orang dewasa dah tak bertumbuh sangat Pertumbuhan dia hampir sifar Tapi Badan Bentuk badan Jisim tulang semua kena dikekalkan Supaya Kita boleh uh, Melakukan proses hidup yang lain lah Eh Kalau jisim tulang tak dikekalkan Tulang mudah reput Jisim otot tak dikekalkan Nanti susah pergerakan eh okay, kemudian Kelenjar tiroid. Ha, dalam silibus awak dengan tiroid ni, dia hanya rembes ke satu jenis hormon je, iaitu tiroxina. Ni senang je nak ingat. TT. Kan? TT, tiroxina, tiroid. Okay, tukar je ID belakang ni jadi X-ina. Ha, ni kalau ha, dia lebih kurang sama lah macam adrenal ni kan. Ha, adrenal tambah ina macam dia ni tambah uh, KS-ina macam tu. Hmm? So, tak apa. Hafal. Sebut banyak kali. Hafal, hafal. So dia kawal kadar metabolism So kalau tiroksina meningkat Maka tinggi metabolism Metabolisme akan tinggi Kalau tiroksina rendah Maka metabolism akan rendah Okay. Dan uh, bila kita bercerita tentang metabolism Apa ni metabolism so, Metabolisme ni apa saja kadar tindak balas kimia yang berlaku dalam badan kita Contoh paling senangnya, awak dah belajar masa form tu dulu adalah Tindak balas pencernaan makanan Daripada kanji jadi maltosa Kanji jadi maltosa kemudian maltosa dipecahkan lagi jadi glukosa. Ini adalah salah satu contoh metabolisme. Metabolisme memecahkan molekul yang besar. Ada juga metabolisme yang menggabungkan molekul-molekul kecil untuk menjadi molekul besar. Eh itulah kadar metabolisme eh. Sebenarnya dalam kita punya fungsi uh, hormon ni pun banyak yang sebenarnya memang melibatkan metabolisme eh terus tiroidsinar ni antara hormon yang agak sangat penting juga eh dia seolah-olah dia macam penggerak untuk fungsi-fungsi uh, hormon lain juga sebab fungsi hormon lain pun adalah satu bentuk metabolisme satu bentuk kadar tindak balas untuk badan kita ya eh? okey so selain daripada tu dia juga fungsi dia untuk pertumbuhan dan perkembangan mental dan fizikal kanak-kanak Okey, untuk hormon insulin. Ah, selalu dengan insulin insulin kan selalunya orang yang ada penyakit kencing manis yang teruk, yang pankreas eh, siapa yang rembeskan insulin, pankreas sudah rosak, maka dia perlulah insulin daripada luar. Sebab pankreas dia dah tak mampu nak hasilkan insulin yang mencukupi. Okey, sebab itulah kena suntik terus masuk darah. Tak boleh makan eh. Sebab apa? Sebab hormon ni protein. Sebab tu insulin kena suntik eh. Insulin kena suntik. Insulin kena suntik eh bukan kena makan tak ada ubat insulin eh tak ada ubat insulin sebab dia protein bila kita makan nanti protein tu akan dipecahkan dicernakan jadi asid amino maka dah tak ada dah bentuk hormon tu maka efek hormon tu dah tak ada eh tak boleh macam tu lagi satu bila kita suntik dia akan lagi cepat tindak balas dia sebab apa hormon tu terus masuk darah maka sel-sel badan pun jumpa hormon insulin maka dia akan desak gula masuk cepat dalam sel ok ha. gula dalam darah tinggi pun bahaya sebab apa sel darah makin apa darah makin pekat Darah makin pekat pun bahaya untuk jantung juga Dan kalau darah banyak sangat dekat salur darah pun Boleh merosakkan salur darah tu sendiri Kalau gula banyak dalam salur darah pun boleh merosakkan salur darah Dan juga kalau gula pun banyak Dia akan menyebabkan air kencing kita pun bergula eh, Sebab badan kita terpaksa nak tapis gula berlebihan tu Keluar daripada badan Siapa punya kerja? Ginjal So sebenarnya bila kita tinggi gula dalam darah ni Banyak banyak dia punya komplikasi dia eh. Banyak sangat So elaklah makanan manis dan uh, karbohidrat berlebihan eh tak semestinya benda yang bergula manis okey berkarbohidrat berlebihan pun tak boleh eh okey so apa fungsi insulin dua-dua glukagon dan insulin ni hormon untuk kawal aras gula cuma cara dia kawal tu berbeza insulin untuk rendahkan aras gula sebab apa? Sebab glukosa dia paksa glukosa tukar jadi glikogen kemudian glikogen ditukar jadi uh, disimpan dalam hati. Ah uh, inilah salah satu contoh metabolisme yang saya cakap tadi dia membina molekul yang besar. Glukosa ni tadi adalah molekul yang ringkas. So bila dia gabung-gabung-gabung dia akan jadi molekul yang lebih kompleks glikogen. Ah uh, barulah senang disimpan oleh hati. Eh macam kita kan. Ah uh, senang tak simpan habuk. Boleh tak kita simpan habuk? Susah kan kita nak kena sapu. Ni bukannya saya nak suruh awak simpan habuk maksud dia kita nak cerita habuk ni umpama glukosa benda yang sangat ringkas sangat halus sangat kecil kan okay, kita nak kena kumpul dulu banyak kerja betul, betul kena masuk dalam bekas banyak kerja tapi kalau benda yang besar-besar contoh uh, kerusi contoh meja kan, contoh mangkuk-mangkuk uh, kan kita senang kita susun aje kita tak perlu nak kena kita ambil angkat terus susun dekat rak betul molekul-molekul uh, yang besar itu so, umpama molekul besar lah so bila dia jadi molekul yang besar molekul yang lebih kompleks kita panggil M ni molekul eh, molekul yang lebih kompleks lebih kompleks ni eh glikogen ni so maka dia senanglah disimpan dia senanglah disimpan so glikogen akan disimpan dalam hati eh kalau awak nak tahu lagi lebih lanjut sebenarnya kalau terlalu banyak sangat gula maka glikogen ni akan banyak-banyak dalam hati banyak sangat kan lama-lama hati dah tak muat nak simpan glikogen ni apa jadi itulah yang menyebabkan glikogen ni tukar jadi lemak so bila dia tukar jadi lemak dia disimpan kat mana di serata badan di organ-organ di bawah kulit sebab itulah menyebabkan apa ni Naik berat badan Naik berat badan Kemudian jadi apa? Jadilah G eh? G G Apa tu G? Gemuk Ah, ha. sebab tu jangan salah faham Oh aku nak kurus aku kena kurangkan makanan berlemak saja Tidak Sebenarnya makanan bergula Glukosa ni Lagi bahaya <laughs> Eh lagi bahaya Okay So kena ingat Bila insulin fungsi dia Dua-dua ni untuk kawal aras Kalau soalan tanya uh, Fungsi secara umum Awak jawab kawal aras gula dalam darah pun Sudah cukup Tapi Kalau soalan tanya Apakah yang akan terjadi Jika gula tinggi dalam darah So bila bagi Soalan bagi situasi tu Awak kena bagi tahu spesifik Insulin tu apa dia buat So insulin akan menurunkan Aras gula dalam darah Dengan menukarkan Glukosa kepada glikogen Dan disimpan di dalam hati Macam tu cara jawab dia Glukagon pula cara dia bertentangan dengan glukosa macam tadi kita bentuk molekul besar daripada kecil kebesaran glukosa jadi glikogen tapi kalau glukagon pula daripada glikogen jadi glukosa. Ah ha, keadaan ni masa bila? Masa gula dalam darah tel, uh, sangat rendah. Bila sangat rendah maka kita perlukan gula dengan cepat maka glukagon dirembeskan oleh insulin untuk menukarkan glikogen kepada glukosa balik. Ah ha, glikogen tersimpan tadi kenapa disimpan? Sebab ada gunanya bila masa gula dah rendah dalam darah eh macam itulah eh apa apa keindahan ataupun kekuasaan Allah Taala mencipta metabolisme kita yang sangat lengkap dan sangat membantu kita untuk Uh, orang kata bermandiri dengan pelbagai keadaan uh, kehidupan eh Kemudian kita juga ada kelenjar adrenal Kelenjar adrenal ni terletak kat mana eh Sehari tu Kita belajar dekat atas Ginjal So dia hasilkan hormon adrenalina So hormon adrenalina ni Dia tak melibatkan sangat Buah pinggang punya untuk hormon Okay sebenarnya ada satu lagi nama hormon Yang kelenjar adrenal rembesial Tapi tak ada dalam selibus awak Yang tu hormon dia Yang hormon tu memang Ada fungsi dekat buah pinggang Aldosterone nama dia Tapi tak apa Tak ada dalam selibus awak So tak payah tahulah Okay kalau awak nak tahu Awak boleh je google ke apa ke eh So apa fungsi kelenjar adrenal? So dia sangat berguna bila keadaan cemas. Cemas. Mana contoh kalau cemas tadi macam hari a uh, 41 hari tu kita bincangkan tentang apabila dikejar anjing eh. So bila keadaan cemas kita berlari, so, bila berlari badan kita perlukan banyak tenaga, maka kadar kita metabolisme akan meningkat okey so fungsi Adrenalina ni adalah untuk meningkat kadar metabolisme. untuk orang kata seiringlah dengan apa yang kita buat kan supaya kita tak adalah cepat penat ataupun ada organ-organ yang rosak disebabkan kurang tenaga ataupun sel-sel otot yang rosak ke apa ke eh so tenaga kena sentiasa ada kat badan bila kita buat aktiviti supaya kita uh, orang kata dapat buat kerja tu dengan baiklah eh so kemudian bila metabolisme tinggi banyak tenaga bila banyak tenaga lagi banyak oksigen diperlukan maka jantung perlu pam lebih kuat ok untuk cepat sampai ke oksigen-oksigen sebab oksigen di bawah darah pergi ke sel, sel badan seluruh badan eh so dia juga meningkatkan aras gula dalam darah semacam mana dia tingkatkan aras gula dalam darah cikgu bukan tadi insulin ke Bukan tadi glukagon ke yang macam meningkatkan gula dalam darah sebab dia tukarkan glikogen kepada glukosa? Yes, boleh jadi juga hormon adrenalina ni dia attack dekat pancreas. Dia attack Pancreas, oi pancreas. Kita kena gula banyak ni. Eh, sebab badan kita banyak perlukan banyak tenaga. Maka, bila uh, orang kata pancreas dapat signal tu. Bila pancreas, eh, kelenjar pancreas dapat signal tu. Maka, pancreas akan rembiskanlah glukagon. Lebihkan glukagon daripada insulin. Ah Macam tu. Faham tak? Ah, bila bila dah lebiskan glukagon, glukosa dah banyak dalam darah. Maka, Insulin pula akan adjust balik Dia akan rembeskan insulin pula banyak Sebab apa? Sebab insulin fungsi dia untuk Masukkan gula dalam dalam badan Kan? Ha, macam tu Boleh faham eh? Uh. So, itu agak detail lah Tapi janji awak ingat poin-poin purple ni pun dah mencukupi ya eh? Kemudian besarkan anak mata Kenapa kena besarkan? Awak cuba tengok kucing kat rumah awak Eh, kucing kat rumah awak Saya perasan kucing ni kalau dalam mood memburu Eh, dia kalau nampak benda gerak-gerak ke Dia punya anak mata mesti besar Sebab apa? Bila anak mata makin besar Kita lagi sensitif dengan penglihatan kita Penglihatan kita akan jadi lebih jelas sama juga macam kita dalam gelap. Kenapa kita dalam gelap anak ah, mata kita besar? Sebab kita tak nampak. So, bila tak nampak, mata kita akan lebih fokus. Okay, mata kita ni akan lebih fokus untuk melihat sekeliling. Eh, kenapa saya tu lebih fokus? Eh, so, bila awak berlari tu, mata awak lebih fokus untuk mencari jalan untuk berlari. Ha, macam tu lah. Macam tu lah dia punya, dia punya orang kata apa, um, contoh dia. Okay, kemudian ovari. Ovari adalah satu jenis kelenjar juga. Tapi ada kat perempuan saja. Progesteron. Hormon yang dirembiskan adalah progesteron dan estrogen. So, fungsi progesteron. Eh, nama pun progesteron. Esteron eh, untuk ciri-ciri seks kunda perempuan. Ciri-ciri seks kunda ni apa? Ciri-ciri perempuan yang boleh nampak, eh, yang boleh nampak. Ciri-ciri utama, ciri-ciri uh, utama seks perempuan apa? Ada organ lah, okay, ada organ pembiakan tu betul. Uh, dan lagi satu datang height. Nah, uh, itu adalah ciri utama. Tapi ciri primer kita panggil kan Maknanya ciri permulaan So bila datang height Maka akan ada ciri sekunder pula Iaitu perkembangan Bahagian-bahagian uh, badan lain Bahagian-bahagian uh, badan yang menunjukkan keperempuanan lah Contohnya payudara Pinggul yang lebih besar okay, Suara yang makin lunak eh, Perempuan suara tak garau eh Suara dia makin lunak okay? Rambut yang makin lembut Kalau tak silap saya Kulit yang kulit lembut eh Sebenarnya hormon-hormon ni juga memberikan, Memang memberikan sifat keperempuanan lah Dekat perempuan eh uh, Alright So lagi satu dia rangsang eh bila dah datang haid maka bila dah habis haid dia akan hasilkan ovum pula. So progesteron membantu untuk hasilkan ovum. Eh. So estrogen pula fungsi dia apa? Untuk sediakan uterus. Sediakan uterus ni maksud dia bila ovum tu bila kita dah kahwin, ovum tu bila dia dapat berjumpa dengan sperma, dia nak dia dah bersenyawa dengan sperma, maka kita perlukan tempat untuk menimpel eh. Kalau tak nanti uh, apa persenyawaan sperma dengan ovum tu sia-sia. Eh. Bila sperma dengan ovum tersenyawa, sperma dengan ovum tersenyawa ni sperma ni ovum tersenyawa maka dia akan jadi embryo so embryo ni dia mesti ada tapak eh dia kena ada tapak untuk melekat so tapak dia adalah uterus lah so dia jadi embryo macam ni embryo embrio ha, embryo ni macam sel-sel macam ni lah ok ha embryo ni dia kena ada tapak dekat uterus dia kena tapak ha, so sediakan ni maksud dia dinding uterus tu lah dinding uterus tu kena tebal ke apa ke supaya tempelan lah embryo tu kuat Okay, kalau tak nanti gugur keguguran nah, Itu adalah salah satu contoh kekurangan hormon aa, estrogen aa, Kesan kekurangan hormon estrogen ini ke akan kekalkan, uh, uh, oh, kekalkan ketebalan uterus Oh sorry Estrogen kekalkan ketebalan uterus Progesterone sediakan uterus Okay macam ni Maksud dia Progesterone akan membantu Menebalkan uterus tu juga Tapi yang mengekalkan uterus tu adalah Estrogen lah. Macam tu Diorang berdua ni saling uh, Memerlukan antara satu sama lain lah kemudian lelaki pula ada testosteron okey lebih kurang sama macam perempuan hormon perempuan untuk ciri seks sekunder perempuan kalau lelaki untuk ciri seks sekunder lelakilah okey pertumbuhan bulu okey lelaki secara umumnya lelaki lagi banyak bulu daripada perempuan lagi-lagi di muka lah misai janggut okey kemudian kita punya apa otot-otot kita pun lebih besar eh daripada perempuan dan kita punya rangka badan bentuk badan kita pun lain daripada perempuan eh orang kata bentuk badan yang lebih sasalah eh lelaki So, selain, sama juga macam perempuan eh. Kita tahu ovari dengan testisnya adalah tempat, ovari dan testisnya adalah tempat uh, organ pembiakan. Dia adalah untuk menghasilkan sel gamet. Saya eh, masih ingat sel gamet tu apa eh. So, sel gamet ada dua tadi, ovum dengan sperma. Okay. So, bila hormon tu dihasilkan sendiri oleh tempat hasilkan gamet, maksudnya hormon tu diperlukan jugalah untuk penghasilan gamet. So, untuk testosteron, rangsang penghasilan sperma. Untuk progesteron, rangsang penghasilan ovum. Eh? Alright. So, saya rasa itu sahaja untuk bahagian 2. Kita akan sambung untuk bahagian 3 in the next video.